Sultan Selangor Sultan Sharafuddin Idris Shah dan Tengku Permaisuri Selangor Tengku Permaisuri Nur Ashikin berkenan mencemar duli melawat rakyat pada Isnin. Baginda turut diiringi Menteri Besar Datuk Seri Muhammad Azmin Ali. Sultan Sharafuddin tiba di restoran House Jiangqi Seafood jam 9.30 pagi dan meluangkan masa di Ahma House sebelum berangkat ke Galeri Padi, seterusnya mencemar duli ke Wisma Masri untuk santapan tengah hari bersama rakyat. Sementara itu, pengusaha bahulu Masri Musliha Zainuddin berkata, dia bangga dan bersyukur kerana Sultan Sharafuddin mencemar duli ke Wisma Masri milik keluarganya yang mengusahakan produk industri kecil dan sederhana sejak 1962.